بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا بحل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا. pada petang ini Kita akan sambung semula bacaan kitab Al-Fisbas Al-Mustaqim untuk siri yang kelima. Pada petang ini akan dimulakan dengan uh, mizan at-talazum. Setelah kita habiskan dua mizan sebelum eh, sorry satu mizan sebelum ini iaitu mizan at-ta'adul yang terbahagi pada tiga akbar, Awsat dan asgar. Maka pada petang ini kita akan sambung pada Mizan At-Talazum. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah al-qawlu fi Mizan At-Talazum. Baik. Pertama sekali Mizan At-Talazum ialah uh, maksud saya nama lain dalam ilmu mantik. Nama nama ini dalam ilmu mantik ialah Yas Istithnai Munfasil. Eh sorry, Muttasil kias istifnai mutasil ataupun uh, kias ataupun qadiyah syartiyah muttasilah biasa dikenali dengan muttasilah saja ataupun syartiyah muttasilah maksudnya di sini ialah secara mudah dia punya struktur asas bagi mizan ini bila ada a mesti ada b itu dia punya ni. Bila A tiada, B pun tiada. So dia punya struktur ringkas dia. Maksudnya dalam kita menyebabkan A, B mesti ada sekali. Dan B yang mesti ada sekali tu disyaratkan untuk berlaku secara doruri. Maksudnya dia bukan itifakih dia hubung kait antara A dengan B ialah daruri ataupun uh, mutalaziman ataupun talazumi ataupun luzumi hubungannya ialah luzumi itu saling kait secara pasti Al-Qawlu fi mizan talazum Qala fashrah li mizan talazumi faqad fahimtul aqsamat talatata min mawazin ta'aduli Sahabat bahawa ini mena, uh, meminta Imam Ghazali mensyarahkan mizan mizan talazum ta setelah Imam Ghazali mensyarahkan uh, mizan ta'adul. qultu hadzal mizan mustafadun min qawlihi ta'ala daw kana fihi ma alihatun illallahu la fasadata mizan ini pun berasal daripada al-Quran iaitu daripada ayat laukana fihi ma alihatun illallahu la fasadata Maksudnya kalau ada dua Tuhan kalau, Sorry, kalau kalau ada uh, banyak Tuhan sudah tentu alam ini akan hancur Fihima, Fihima tu berbalik kepada langit dan bumi Nafasa data tu maksudnya langit dan bumi akan hancur sebab bila ada Tuhan, ada banyak kepala ada banyak kepala maka rosaklah alam ini Wa min qawli ta'ala Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhal labtaghaw ila dhil sabila Jika ada banyak tuhan sudah tentu semuanya akan uh, menuju kepada pemilik arash maksudnya ah, menjadi berkuasa sebagaimana pemilik arash iaitu Allah kalau ada banyak tuhan semua akan berkuasa seperti Allah Wa min qawli ta'ala Law kana ha'ulai alihatan ma waraduha Jika semua tu, uh, jika mereka ini Tuhan Maka tidak akan uh, Mahfum dia, tidak akan tidak akan ada apa, -apa pun berlaku Maksudnya Tak tercapai lah apa-apa yang Setiap satu Tuhan tu nak sebab boleh jadi Ada uh, dari segi kebarangkalian tu Semua Tuhan Setiap Tuhan ada kehendak masing-masing yang berlainan, maka semua tu akan saling bercanggahan. Satu uh, satu lagi barang kalian, setiap Tuhan akan ada kehendak yang sama, so masing-masing akan buat perkara yang sama, maka itu adalah tahsil hasil Dan uh, setiap Tuhan akan buat benda yang sama, tapi boleh jadi salah satu Tuhan lagi kuat daripada yang lain itu so itu maksudnya itu pun mustahil sebab mustahil ada tuhan yang lemah wa tahqiqu surati hadha mizan an naqula law kana lil alami ilahani la fasada fa hadha aslun wa ma'lumun annahu lam yafsud wa hadha aslun akhar fa yalzamu minhumama natijatun daruriyyatun wa hiya nafjun ilahain sepenggal lagi yang saya ingin nyatakan ialah Mizan Talazum ini dia uh, mudah cakap dia adalah kita isbatkan A mesti isbatkan B. Itu yang uh, itu yang penting lah. Maksudnya kat sini Laukana lil'alami ilahani lafasadah Jadi lagi satu berkaitan dengan struktur mizan talazum, ia, mestilah, ia mendatangkan premis dan natijah sekaligus. Ia mendatangkan premis dan natijah sekaligus. Maksudnya mizan ini mempunyai mengandungi premis dia yang sudah dinyatakan dan juga natijah yang sudah dinyatakan dan ini berbeza dengan mizan ta'adul yang memerlukan kita untuk susun mana satu natijah daripada dua premis yang didatangkan cuma kalau dari segi mizan talazum ini natijahnya ialah sama ada dalam bentuk penafian ataupun isbat itu saja. tapi dia punya konten dia konten premis dan konten natijah dia tetap berulang perkara yang sama Maka di sini premisnya ialah laukan lil alami ilahani la fasad. Fa hadha aslun ini uh, ini dia punya muqaddam. Muqaddam itu bahagian pertama dia. Kemudian tali dia ialah wa ma'lumun annahu la, lam yafsud. Dan diketahui bahawa dia tidak binasa. Maka natijahnya ialah nafiyul ilahain tidak ada dua tuhan sebab aa, pengambilan ya tidak ada dua tuhan ini ambil daripada bahagian muqaddam ini laukana lil alami ilahan sebab yang dikecualikan ataupun yang di yang ditegaskan penggasannya ialah alam itu tidak binasa maka ada dua Tuhan. Dia macam ulang balik bahagian muqaddam. Lau kana ma'adhil arshi aliha, la ila zil arshi sabila. Okey sekejap. Tadi kenapa dia ulang balik muqaddam? Sebab dia dah menegaskan tentang tali. Tali itu ialah lafazat maksudnya uh, talinya ialah lafazat, kemudian dibawakan penafian bagi tali itu maksudnya, tali ini men mengatakan, sudah tentu tidak, uh, sudah tentu akan binasa, so dibawakan dalam tali uh, sorry dalam dalam, apa nama dia dalam bahagian muqaddam dibawakan tu, uh, alam akan binasa maka kemudian dinyatakan dalam penegasan daripada bahagian muqaddam itu bahawa alam tidak akan binasa maka bila dia punya penegasan dalam bentuk penafian maka secara tidak langsung natijahnya pun akan dalam bentuk penafian walau kana ma'adil arsh walau kana ma'adil arshi alihah la bataghaw ila arshi sabilah ma'lumun annahu lam yataqaw fa yalzam nafyu alihatin siwa al'arsh jika ada banyak tuhan jika ada banyak tuhan yang setara dengan Allah maka mereka pun akan sama seperti Allah tetapi di kita tahu uh, di penegasan kita tahu bahawa mereka tidak sedemikian maka ترنفيلة الله وأما عيار هذا الميزان بالصنجة المعلومة قولك إن كانت الشمس طالعة فالكواكب خفية وهذا يعلم بالتجربة ثم نقول ومعلوم أن الشمس طالعة وهذا يعلم بالحس فالزم منه أن الكواكب خفية Okey, ni tentang macam mana uh, dia dia bawa lagi contoh lain tapi untuk menunjukkan cara cara kita me, menentukan atau cara kita menetapkan mukaddam dan tali dalam mizan talazum ini. Jika matahari terbit, maka bulan bintang akan hilang maksudnya khafia sebab sebab cahaya matahari tu terang sangat jadi kita tak boleh nampak benda-benda lain a uh, maksudnya cakrawala kita tak boleh nampak bulan dan bintang sebab cahaya matahari terang sangat dan perkara ini diketahui dengan tajribah tajribah ni maksudnya sesuatu yang kita dah uh, ketahui secara berulang-ulang berulang-ulang dan tanpa adanya ialah maksudnya dia dah berlaku uh, berulang-ulang dan kita nampak benda tu menghasilkan natijah yang sama so itu adalah tajribah tumana qulu ma'lumun anna shamsa taaliah dan kita tahu bahawa matahari sedang terbit wa da yu'lamu bil his sebab apa uh, dan benda, uh, perkara ini diketahui dengan panca indera kenapa dia kata ketahui dengan panca indera dan bukannya tentang uh, Uh, diketahui dengan tajribah sebab dalam konteks yang dinyatakan ini dalam konteks masa kini iaitu waktu siang, waktu sedang siang kita tahu bahawa matahari tengah terbit maksudnya sebab kita sendiri boleh nampak benda tu dan kita boleh nampak matahari tak terbit iaitu pada waktu malam maka itu diketahui dengan panca indera zamu minhu al kawakibah khafiyah maka semestinya bulan dan bintang itu tiada ataupun tidak boleh dilihat. Mana qulu contoh lain inna akala uh, in akala fulanun fa huwa shaban wa hadha yu'lamu bit tajribati thumma naqul wa ma'lumun annahu akal wa hadha yu'lamu bil his fa yalzamu min al asli at tajribi wal asli al hissi bil darurah annahu shaban an. jika seseorang makan dia akan kenyang dan kita tahu bahawa dia makan, dia telah makan. Maka dia kenyang. Jika uh, jika seseorang makan, maka dia kenyang. Ini diketahui dengan tajribah. Tapi yang kita, kemudian kita specify bahawa orang itu sen, uh, telah makan dan ini kita sendiri mungkin nampak dia dah makan ataupun kita dengar dia sendiri cakap dia dah makan maka kita tahu mestinya bahawa dia kenyang. Wa okay. mazid mawdi'u isti'malihi ini, tentang penggunaannya dalam fil dalam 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 yang dalam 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 ataupun dalam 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 Banyak contohnya hatta yaqul al faqir ataupun hatta yaqul al faqih in kana bay'ul ghaibi sahihan fa yalzamu bi sarihil ilzam معلوم أنه لا يلزم بصريح الإلزام فيلزم منه أنه ليس بصحيح ni contoh berkaitan dengan fiqah iaitu baik ghaib tentang baik ghaib ini di menurut mazhab maliki mereka menyatakan ia sahih tapi tidak menurut kita iaitu mazhab syafi'i jadi Imam Ghazali sebagai seorang mazhab syafi'i bawakan contoh ini mungkin dari segi untuk menunjukkanlah penggunaannya dalam fiqah iaitu kita sebagai dia dia sebagai seorang yang bermazhab syafi'i tidak berpegang dengan benda itu maka dibawakan hujah macam mana baik itu boleh jadi tak sahih ataupun tidak sah jika nabi baik, uh, okey wa ma'lumun annahu la yalzamu bi sarih al-ilzam fa yalzamu minhu annahu laysa bil sahih kita tengok dekat sini muqaddamnya bersifat isbat kemudian penegasan tu bersifat nafi maka natijahnya dah masuk dalam bentuk nafi iaitu laysa bil sahih wa yu'lamu al-aslu al-awwal bi istiqra' al-shar'i al-mufid lil dhann wa illam yufid al-ilma Wathani bitaslimil khasmi wa musa'adatihi Bahagian pertama, mukaddam itu diketahui dengan istiqra' syar'i yang zon, yang bersifat zon. Tapi di sini perlu saya katakan bahawa zon dalam fiqah pun boleh dianggap sebagai Uh, sebagai ilmu ataupun sebagai sesuatu yang yakini, tapi itu untuk kes fikar ataupun ilmu kat sini dimaksudkan ialah sebagai sesuatu yang diketahui je lah ilmu secara umum. Jadi tak ada masalah kalau untuk kita menerima zon dalam bab fikar. Kenaan baik ini saya uh, ma maaf saya tak tahu sangat tentang perinciannya. Jadi saya hanya uh, nyatakan begitu saja. Kemudian wa naqulu fil nadhariyat in kana san'atul alami wa tarkibul adami murattaban ajiban muhtaman fa alim. Jika kejadian alam ini dan juga kejadian manusia penuh dengan hikmah dan keajaiban maka penciptanya juga pencipta pencipta manusia dan alam adalah seorang yang adalah suatu pihak yang berilmu. Wa dha fil aqli awwali. Okey, contoh ini berkenaan tentang berkait dengan ulum akliyah tadi uh, ilmu fiqh yakni ilmu akli. Wa hadha al aqli awwali. Wa hadha fil aqli awwali. Perkara ini diketahui uh, Bukan ini bertaraf awaliyat wa ma'lumun annahu 'ajibun murattabun penegasannya ialah dia dia ulang balik apa yang dia nyatakan tadi memang penciptaan ataupun kejadian alam ini penuh dengan keajaiban dan tertib wa hadha mudrakun bil ayan dan perkara ini diketahui dengan penglihatan ataupun dengan mata ayan fazam minhu anna sani'ahu 'alim maka semestinya pencipta alam ini berilmu ثم نترقى ونقول إن كان صانعه عالما فهو حي ومعلوم بالميزان الأول أنه عالم فيلزم منه أنه حي Kemudian ini adalah lanjutan bagi kias tadi tu bagi bahagian mizan yang pertama sorry bagi mizan pertama dia bawa kepada mizan yang kedua Iaitu lepas kita tahu bahawa pencipta itu pihak yang berilmu maka kita semestinya pasti bahawa dia ada sifat hidup iaitu dia mesti hidup ma'lumun bil mizanil awal annahu alimun falzamu minhu annahu hayyun penegasannya ialah kita tahu bahawa Allah itu maha mengetahui, maka sudah tentu dia maha hidup. Jadi yang Imam Ghazali bawa di sini ialah apa term dia? Kias Munfasil Sorry uh, Syartiyah Mutasilah Munfasilun Nata'ij sebab dia bawa satu-satu ni kias murakab tapi munfasilun nata'ij. Dia tak gabung terus. Dia tak dia tak dia tak, tak hazaf natijah mizan yang pertama. Okey. Thumma naqulu in kana hayyan 'aliman. Ini yang kedua pula. Mizan yang eh sorry, mizan yang ketiga pula. In kana hayyan 'aliman fa huwa qa'imun bi nafsihi wa laysa bi'aradin wa ma'lum bil mizanaynis sabiqaini annahu hayyun 'alimun fa ilzam minhu annahu qaimun bi nafsihi jika dia hidup dan mengetahui maka sudah tentu dia berdiri dengan sendirinya berdiri, uh, berdiri dengan sendirinya yakni dia tidak memerlukan pihak lain untuk kekal ada untuk kekal wujud dan kekal berkuasa dan dia juga bukan a'rad malah dia adalah zat dia bukan a'rad yakni dia bukan sifat yang sekejap ada sekejap tiada bukan sifat yang mendatang maka berdasarkan kenyataan ataupun penegasan daripada dua mizan sebelum ini bahawa Allah hidup dan Allah berilmu sudah tentu Allah itu boleh untuk wujud dengan sendirinya. Fakadzalika na'ruju min sifati tarkibil adami ila sifati sanihi wa huwa al ilm. Thumma na'ruju min al ilmi ila al hayat thumma minha ila al zati wa hadha huwa al mi'raj ruhani. Begitulah cara untuk kita tahu melalui pertama daripada susunan ataupun penciptaan ataupun uh, susunan badan manusia ataupun tertib anggota badan manusia kepada kita tahu ten tentang sifat ilmu bagi pencipta kita. Kemudian lepas kita tahu dia berilmu, kita langsung tahu bahawa dia hidup. Kemudian bila tahu dia hidup, maka sudah tentu dia ada ada zat dan inilah yang dinamakan sebagai Mi'raj Ar-Ruhani. Mi'raj Ruhani maksudnya Mi'raj Maknawi. Iaitu daripada perkara yang kecil kepada perkara yang lebih luas. Kepada skop yang rendah kepada skop yang lebih tinggi. Dan konsep Mizan Talazum ini ataupun syartiyah mutasilah boleh kita dapati banyak dalam kitab-kitab akidah. Itu macam mana para ulama menyediakan hujah ataupun lebih-lebih lagi hujah untuk mengisbatkan sifat Allah Taala. Wa hadhil mawazinu salalimul uruji ila as-sama' bal ila khaliqis sama'. Wa hadhihi al-usulu darajatus salalim wa amma al-mi'rajul jismani fala yafi bihi kullu quwwatin. Bal yakhtasu zalika biquwwati an-nubuwah mawazin ini iaitu aa, tiga mizan yang dinyatakan sebelum ini ialah salalim salalim ni jamak bagi sulam iaitu tangga tangga untuk kita naik ke atas ila sama ini saya fikir ini satu kiasan maksudnya untuk kita memahami sesuatu yang lebih kompleks Maka kita perlu tahu perkara yang juz'i, perkara yang simple. Untuk kita mengetahui perkara yang lebih kompleks, kita perlu tahu perkara yang lebih simple. Ataupun untuk kita tahu perkara yang lebih rinci, kita perlu tahu perkara yang umum. Bal ila khaliqis sama' Okay. Malah inilah cara untuk kita tahu tentang uh, Tuhan. Meskipun kita tak boleh tahu secara tepat maksudnya secara keseluruhan secara terperinci tentang tentang Tuhan dan itu memang mustahil sekurang-kurangnya kita tahu gambaran umum ataupun gambaran penting berkenaan dengan Tuhan wa hadhil usul darajatus salalim usul yang dinyatakan tadi iaitu dua mizan yang sebelum tu ialah ibarat anak tangga wa amal mi'rajul jismani okey berkenaan jismani maksudnya naik dari segi jisim itu tidak boleh dilakukan oleh setiap manusia tetapi dia diperlukan dengan kuah an nubuwah iaitu dengan Rasulullah SAW mengajarkan kita perkara ini kemudian barulah kita tahu macam mana untuk memahaminya ataupun macam mana untuk sampai kepada ilmu berkenaan Uma pihak ini, faham? Okay. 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 Berkenaan Okay. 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 mesti mesti Okay. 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 bila Okay. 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 Okay dan B itu lazim ataupun tabiat. dan premis bukan premis konteks B tersebut dinamakan sebagai tali konteks A dinamakan sebagai muqaddam iaitu muqaddam ialah malzum dan tali ialah lazim Okay. Kemudian fa'il lazimi yujibu bil darurati nafial Maka bila kita nafikan Lazim ataupun B Kita akan menafikan malzum Iaitu A Wa wujudul malzumi yujibu Bil darurati wujudal lazim Bila uh, Wujudnya A ataupun malzum Memestikan wujudnya Lazim iaitu B Maaf kalau ada missing sikit sebab saya dekat ofis Wa amma nafiul malzumi Wa wujudul lazimi Fala natijatallahumma tapi kalau kita nafikan malzum dan dalam masa yang sama, lazim tu ada. Maksudnya, kita nafikan A tapi B ada, maka dia tidak akan menghasilkan apa-apa. Okay, macam mana benda ni boleh berlaku? Sedangkan sepatutnya bila A tak ada, semestinya B, B tu ada. Adakah perkara ini boleh berlaku ataupun tak boleh berlaku? Okey. Dari satu segi dia boleh berlaku kalau B wujud dengan sebab lain ataupun dengan syarat lain. Maksud, contoh kalau C ada, B pun ada, samalah macam A ada, B pun ada. Cuma dalam kes ni diandaikan A tiada di tapi B ada maka boleh jadi B tu ada dengan sebab adanya C itu dari segi kalau dia boleh berlaku. Tapi kalau benda ni salah iaitu A tiada, B ada maka perkara itu kita hukumkan sebagai salah. Itu maksudnya hubungan antara A dengan B ialah hubungan yang pasti ataupun mesti. Dan perkara ini maka perkara ini salah sebab macam mana? kita boleh hukumkan B tu ada jika A tiada. Sedangkan sepatutnya kalau A tiada, B mesti tiada. فلا نتيجه لهما بل هما من موازين الشيطان وقد يزن به بعض اهل التعليم معرفته. Okey, di sini Imam Ghazali menyatakan bahawa perkara ini tidak tidak akan terhasil dan ini adalah mizan syaitan. Ini adalah sebahagian mengesan syaitan yang digunakan oleh sebahagian ahli ta'lim ataupun golongan batinnya. Maksudnya dalam konteks ini yang dimaksudkan ialah uh, hubungan A dengan B ialah hubungan yang mesti. Amma <tuh> tara an nasihat as-salati yalzamuha la muhalata kaunu al-musalli muta'tahiran, fala jarama yasihu an naqula in kana salatu Zaidin sahihatan فهو متطهر ومعلوم أنه غير متطهر وهي أه وهو نفي اللَّازِمِ فَأَلْزَمُ منه أن صلاته غير صحيحة وهو نفي الملزوم جنت okay. لين Sahnya solat seseorang disyaratkan dengan orang yang solat tersebut suci. Okey. Okey, jadi contohnya ialah jika solat zaid sah, maka sudah tentu dia suci. Tapi penegasannya ialah penafian bagi suci itu, iaitu zaid tidak suci, maka semestinya solat dia tidak sah. ما سئل نفي اللازم ممسكا نفي الملزوم ونقول ومعلوم أن صلاته صحيحة وهو وجود الملزوم فالزم منه أنه متطهر وهو وجود اللازم Kemudian dibawa, uh, dibawakan lawan bagi perkara tersebut iaitu solat uh, Zaid sah dan secara, uh, semestinya dia uh, dia suci. Amma in qulta iaitu okey. Di atas ni kita tengok nafyul lazim memastikan nafyul malzum manakala isbat wujud ni maksudnya isbat lah. Uju uh, isbatul malzum uh, memastikan isbatul lazim. Jadi sebagaimana yang kita pelajari dalam idahul mubham bahawa ini adalah uh, kias yang muntij. Maksudnya kias yang muntij daripada mizan talazum ada dua iaitu nafiyul lazim membawa kepada nafiul malzum dan wujudul ataupun isbatul malzum membawa kepada isbatul lazim. Tetapi kalau sebaliknya yang macam atas ni nafiul malzum membawa kepada uh, isbatul lazim itu adalah salah. Itu akim. Amma in qulta wa ma'lumun annahu mutatahhirun fa yazam minhu anna salatahu sahihah fa hadha khata. Ini pun akim. Hakim yaitu iaitu uh, ten, uh, dalam konteks wujudul lazim ah ha, dalam konteks yang inilah wujud sorry jap ah ha, wujudul lazim iaitu isbatul lazim nafil mazum eh, ini salah buat contoh lagi maksudnya kalau zaid itu suci maka semestinya solat dia sah maka benda ni salah sebab boleh jadi solat dia tidak sah atau solat dia batal dengan sebab lain. Sebab lain selain uh, selain wudu, selain uh, suci tadi. Fa wujudul lazim wa lam yadulla ala wujudil malzum. Wa kadhalika in qulta wa ma'lumun anna salatahu laysat bi sahiha fa huwa idhan ghairu mutatahhir wa hadha khata'un ghairu lazimin. wa ma'lumun anna salatahu laysat okay. bi sahiha fa huwa idan ghairu mutatahhir okey ini pun salah sebab kalau kita katakan solat dia tidak sah ah solat dia tidak sah sebab a uh, uh, solat dia tidak sah maka semestinya dia tidak suci maka yang ini pun salah sebab dia boleh jadi solat dia tidak uh, bukan boleh jadi solat dia tidak sah sebab adanya sebab lain selain dia tidak suci Okey, selesai bab mizan talazum. Seterusnya kita akan masuk kepada Mizan Ta'anud yang nama lainnya ialah Syarqiyah Munfasilah. Al-Qawlu fil Mizan taanud Thumma qala: "Isyrah li Mizan taanud wa adzkur mawd'ahu min al-Quran wa ayyarahu wa mahall ist'malihi." Syarahkan kepadaku tentang Mizan Ta'anud dan asasnya daripada al-Quran serta timbangannya dan penggunaannya. قلت أما موضعه من القرآن فقوله تعالى في تعليم نبيه محمد صلى الله عليه وسلم قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين فإنه لم يذكر قوله او اياكم في معرض التسويه والتشكيك بل فيه اضمار اصل اخر وهو ان لسنا على ضلال في قولنا ان الله يرزقكم من في آ, ان الله يرزقكم من السماء والارض فانه الذي يرزق من السماء بانزال الماء ومن الارض بانبات النبات فاذا انتم ضالون بانكار ذلك Okey, contohnya ialah ayat ini. Katakanlah wahai Muhammad, si, aa, siapakah yang memberikan kamu rezeki ke, aa, di langit dan bumi? Ataupun rezeki yang berasal dari langit dan bumi? Katakanlah Allah. Katakanlah Allah, maka sama ada kami atau sama ada kita ataupun sama ada aku atau kamu ataupun kalian yang berada dalam petunjuk ataupun kesesatan yang nyata. Maka di sini ada dua pilihan iaitu sama ada mendapat hidayah ataupun sesat. Okay, pertama sekali tentang mizan ta'anud. Mizan ta'anud ta, anud, ta anud ni maksudnya bercanggahan, saling bercanggahan. Mizan ta'anud nama lainnya ialah kondisiah syartiyah munfasilah iaitu kita nyatakan sesuatu nyatakan satu dakwaan dalam bentuk dia ada pilihan sama ada A atau B dalam bentuk dia sama ada A ataupun B jadi di sini ayat Quran ni menunjukkan suatu bentuk pilihan dan pilihan tersebut mestilah bersifat tetap. Maksudnya sama ada A atau B saja. Ataupun tetap itu dari segi kedua-dua pilihan itu bercanggahan itu satu. Ataupun dia berlainan secara Z, secara essence dia dia memang berlainan. Maksudnya Pilihan ini tidak semestinya ada dua. Boleh ada ada banyak tapi hanya dalam bilangan yang tetap. Tak boleh ada, tak boleh kita sebut dua tapi ada pilihan lain. Itu salah. Okey, fa innahu lam yazkur qawlahu aw iyyakum fi ma'ridit tasyiati wa tashkik. Okey, au di sini bukan bermaksud uh, bukan maksud pilihan sebab pilihan yang dia nak pilihan yang ayat ni hendak tegaskan ialah sama ada dalam petunjuk ataupun dalam kesesatan. Maka inna wa iyyakum ini dimaksudkan kita lah. Kami, uh, eh, sorry kita. Aku dan kau ni, kita ni sama ada dalam kebenaran ataupun dalam kesesatan. Bal fihi idmaru aslin akhar bahawa anna lasna ini dia punya dia punya yang kejap-kejap. Uh, Anna lasna ala dhalalin fi qawlina inna allaha ya razuqukum Ni dah, dah, baca, ok Wa kamal hadhal mizan Mizan ini uh, dia punya yang bentuk dia yang sempurna Inna au iyaakum la'ala huda au fi mubin Aku dan kau, aku dan kamu sama ada dalam petunjuk ataupun dalam kesesatan. Wa hadza aslun thumma naqulu ini muqaddam dan ini talinya wa ma'lumun anna lasna fi dhalalin mubin wa ma'lumun anna lasna fi dhalalin mubin kemudian hasilnya ialah annakum fi dhalalin mubin okay, eh, bila jap wa hadha aslun akhar fa yalzamu min izdiwajihi ma natijatun daruriyyah wa huwa annakum fi dhalalin mubin pertama sama ada aku atau engkau berada dalam kesesatan ataupun dalam uh, petunjuk maka aku tahu bahawa aku bukan dalam kesesatan maka engkaulah dalam kesesatan itu so memandangkan dia dah uh, dah sudah ada penafian buat diri sendiri maka maksudnya uh, so penafian dari daripada kesesatan untuk diri sendiri maka Cari tidak langsung akan mengisbatkan kesesatan buat pihak lain tu. Maksudnya untuk engkau tu. Wa ma'yaruhu ma minas sanjatil ma'rufati fahuwa anna man dakhala daran laisa fiha illa baitan thumma dakhalna ahadahuma falam narahu fihi fa na'lamu na ilman daruriyan annahu fil baiti thani wa hadha lizdiwaji aslaini ahaduhuma kaunuhu fi ahadi albaytayn qat'an wa thani annahu laysa fi hadha albayt aslan falzamu minhumah annahu filbayt althani okey ini contohnya ataupun dari segi dia punya neraci dia ataupun takaran dia sonjah okey kalau ada seseorang masuk dalam antara dua rumah kita bagi pilihan ada dua rumah dia masuk salah satu kemudian kita masuk satu lagi dan kita tak kita tak jumpa dia maka secara pastinya kita tahu bahawa dia ada di rumah yang lagi satu macam mana kita tahu boleh tahu benda ni ialah dengan gabungkan dua perkara ini pertama perkara yang memberi pilihan itu kemudian bawa kepada kemudian gabungkan dengan bahagian yang kita uh, kenyataan bahawa kita tidak nampak tu maka hasil lah bahawa dia ada di rumah lagi satu fa idza na'lamu kaunahu fil baiti thani taratan bi anna rahu fihi wa taratan bi anna al bait al awwala khalian anhu maka macam mana kita boleh dapatkan natijah bahawa dia ada di rumah yang lagi satu pertama dengan kita lihat bahawa dia ada dalam rumah tu kedua dengan cara kita melihat dia tiada di rumah yang pertama fa in alimnahu bi ru'yatina iyahu fihi kana hadha ilman ayaniyan okey kalau kita sendiri lihat bahawa dia ada dekat dalam rumah tu maksudnya itu adalah ilmu ilmu yang terhasil daripada penglihatan maksudnya ee uh, terminik kat sini ialah ainul yakin maksudnya keyakinan tu terhasil daripada penglihatan kita wa in arafnahu bi allam narahu fil baiti thani kana hadha ilman mizaniyan wa yakunu hadha al ilm al mizani qatan uh, qat'an iyan kal ayani maka kalau kita tahu dengan cara kita lihat uh, di rumah yang pertama dan dia tiada maka itu dinamakan sebagai ilman mizani maksudnya ilmu tu yang terhasil daripada pertimbangan kita sendiri yang pertama dengan penglihatan yang kedua dengan pertimbangan maka di sini ilmu mizani sama taraf ataupun sama kepastiannya natijah dia sama kepastian seperti ilmu ayat ni macam mana dia boleh sama sebab ke sebab pilihan itu hanya ada dua jadi bila pilihan tu ada dua maka kedua-duanya akan menghasilkan natijah yang sama wa amma haddu al mizan fa huwa anna kulla man hasara fi qismain fa yalzamu min thubuti ahadihima nafyu al-akhar ومن نفي أحدهما ثبوت الآخر ولكن بشرط أن تكون القسمة منحصرة لا منتشرة فالوزن بالقسمة المنتشرة وزن الشيطان وبه وزن بعض أهل التعليم كلامه في مواضع كثيرة ذكرناها في القواسم وفي جواب مفصل الخلاف والكتاب المستظهري وغيرها من الكتب okay. Penentuan mizan ini ialah kita mestinya semestinya kita mestilah memastikan bahawa pilihan itu ada dua bukan ada dua dia tetap maksudnya dia tidak dia buat dia mesti tak dia mesti tetap dan tidak boleh untuk tak tetap maksudnya munhasirah kat sini tetap bilangan dia tetap kalau dua, dua je. Kalau tiga, tiga je. Tak boleh ada, tak boleh untuk kita letakkan pilihan lain iaitu muntah syirah ataupun bukan letakkan pilihan lain. Maksudnya tak boleh untuk dia tidak tetap. Pilihan tu tak tetap, itu tak diterima sebab itu dinamakan sebagai miz, uh, mizan syaitan. Kemudian uh, uh, saya teringat untuk nyatakan kat sini kita pun kena ambil kira sama ada benda tu ialah maniatul khulu ataupun maniatul jama' ataupun kedua-duanya maniatul khulu wal jama' maka munhasirah kat sini ialah maniatul khulu wal jama' munhasirah yang dimaksudkan kat sini ialah maniatul khulu wal jama' Sedangkan muntasyirah pula ialah sama ada ma'niyatul khulu ataupun ma'niyatul jama' Kemudian Imam Ghazali menyatakan bahawa kalau benda tu tak tetap maksudnya kalau pilihan tu tak tetap itu dinamakan sebagai mizan syaitan dan inilah yang digunakan oleh ahlu ta'lim ataupun golongan baltini dalam menimbang ataupun dalam menghasilkan dakwaan mereka dan hal ini dinyatakan oleh Imam Ghazali dalam kitab Al-Qawasim dan juga kitab Jawab Mufassalil Khilaf. Dan kedua-dua kitab ini sudah hilang, tak diketahui, tak dijumpai manuskripnya. Kemudian Imam Ghazali menyatakan, uh, ada juga beliau menyatakan dalam kitab Al-Mustazhiri. Al-Mustazhiri Al ni ialah kitab, nama lain bagi kitab Fada'ih Batiniyah. Iaitu dalam kitab ini Imam Ghazali menyatakan sifat ataupun ciri-ciri golongan batini. Okey. Wa amma mawdi'u isti'mali hadha min al-ghawamid fa la yanhasiru wa la'alla akthar an-nadhariyat yaduru alayh fa inna man ankara mawjudan qadiman fa naqulu lahu الموجودات إما أن تكون كلها حادثة أو بعضها قديم وهذا حاصر لأنه بين النفي والإثبات دائر ثم نقول ومعلوم أن كلها ليست بحادثة فألزم أن نفيها قديم manakala tentang penggunaan mizan ta'anud ini ada banyak tak terkira dan kebanyakan yang Imam Ghazali nyatakan di sini kebanyakan perkara nazariat. maksudnya kebanyakan perbahasan usul ber berapa terdiri daripada bentuk ini daripada bentuk mizan ta'anud kemudian beliau membawa contoh iaitu perkara yang wujud di dunia ini sama ada kesemuanya baharu atau sebahagiannya qadim pilihannya ialah kesemuanya baharu dan sebahagiannya qadim sebab qadim ini berlawanan dengan baharu maka sebab itu dia sesuai untuk jadi dua pilihan sebab dia betul-betul bercanggahan وهذا حاصر لانه بن النفي والاثبات الدائر sebab apa yang qadim mestilah semestinya bukan baharu dan apa yang baharu semestinya bukan qadim. Kemudian penegasannya ialah bukan semua perkara yang wujud itu baharu maka semestinya ada sebahagian daripadanya qadim iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Fa in qala wa lima qultum laisat bihadithah. Jika dikatakan kenapa engkau kata bukan semuanya baharu? Kami katakan فنقول لأن كلها لو كانت حادثة لكان حدوثها بأنفسها من غير سبب أو فيها حادث بلا سبب وباطل حدوث حادث في وقت خاص بغير سبب فَبَاطَلَ أن تكون كلها حادثة فثبت أن فيها موجودا قديما ونظائر استعمال هذا الميزان لا تنحصر. Okay. Uh, sekarang ini macam mana nak mendasarkan Ataupun nak me memperincikan mizan taanud uh, contoh Mizan Ta'anud tadi Iaitu jika kita katakan bahawa semua perkara yang wujud di dunia ini adalah baru Maka secara tidak langsung kita akan mengatakan bahawa Kemenjadian ataupun kewujudan perkara tersebut berlaku tanpa sebab Tanpa punca, tanpa pencipta ataupun uh, dan perkara ini semestinya batil, semestinya salah kerana mustahil dia berlaku pada masa tertentu tapi tanpa pencipta sebab pencipta itulah yang menentukan masa terciptanya suatu perkara baru tersebut maka mustahil semua perkara yang wujud ini baru ثبتل فقال قد فهمت بالحقيقه صدق هذه الموازين الخمسه ولكن اشتهي ان اعرف معنى القابها ولما خصصت الاول بانه ميزان التعادل والاخر بالتلازم والثالث بالتعاند Kemudian sahabat batini tersebut tanya, dia dah faham dah tentang hakikat kelima-lima mizan yang Imam Ghazali nak nyatakan, tapi dia nak tahu penamaan ataupun sebab penamaan ataupun sebab uh, ialah sebab penamaan, maka dan juga sebab pengkhususan bagi nama-nama tersebut yang dinamakan oleh Imam Ghazali ini. Kenapa yang pertama mizan ta'dul, ta yang kedua talazum, yang ketiga ta'anud. Qultu: Samaitul awwala mizanat ta'duli ta lianna fihi aslaini muta'adilaini ka'annahuma kifatani mutahadhiyatan. Imam Ghazali jawab. Kenapa yang ta'dul ta tu dinamakan ta'dul? Ta ta'dul tu maksudnya dia setara sebab dia ada dua premis ataupun dua asas yang setara dan seolah-olah kedua-duanya seperti dua sisi dacing yang saling ya maksudnya dua sisi dacing yang seimbang mutahadiyatan ataupun yang seimbang ataupun setara wasamaitul akhara mizanat talazum seterusnya berkenaan mizanat mizan talazum kerana احد الاصلين yastamilu ala juzain a ah, ah, ahaduhuma lazimun wal akharu malzumun la ta'ala law kana fi hima alihatun illallahu la fasadata fa inna qawlahu la fasadata lazimun wal malzumu qawluhu law kana fi hima alihatun walazimatin natijatu minna fil lazimi uh, sebab penamaan izan talzum itu ialah kerana dia terbahagi kepada Dua yang saling melazimi. Saling melazimi ataupun mengikuti. Salah satunya. Maksudnya yang kedua mengikuti yang pertama. Jadi itulah kena, uh, sebab dinamakan talazum. Wasamaitu thalitha mizanat ta'anuni mizan ta'anudi taanud li'annahu raja'a ila hasli qismaini bainan nafi wal isbat yalzamu min thubuti ahadihima nafi al-akhari wa min nafi ahadihima thubut al-akhari fabaina al-qismaini taanudun wa tadadun mizan taanud ini pula ialah dinamakan sebab ditetapkan dua bahagian yang sama ada nafi dan isbat Adanya penafian dan adanya isbat. Dan antara penafian dan isbat itu, dua pilihan itu Maksudnya bila dia satu nafi, satu lagi isbat Maksudnya adalah percanggahan. Adanya percanggahan antara dua pilihan tersebut. فقال هذه Sahabat batin ini tu, uh, itu tanya adakah nama ini engkau yang cipta itu satu dan adakah mizan ini engkau yang mula-mula hasilkan ataupun ada orang lain yang pernah hasilkan sebelum engkau Qultu amma hadhihi al-asami fa inni abda'tuha. Imam Ghazali jawab, nama-nama ini aku sendiri yang cipta, aku sendiri yang reka. Wa <tuh> amma al-mawazinu fa ana fa ana fa ana stakhrajtuha min al-Quran. Wa <tuh> ma indi anni subiqtu ila istikhrajiha min al-Quran. Tapi dari segi penghasilan penghasilan uh, penghasilan mizan ini daripada Quran ia telah didahului oleh Imam Ghazali. Cuma sekejap. Eh sorry sorry. Dia tidak didahului oleh Imam Ghazali kat sini dia nafikan. Maksudnya dialah yang mula-mula menghasilkan mizan tersebut. Faqad subiqtu bi istikhrajiha. Eh sorry wa amma asl al-mawazin fa qad subiqtu bi istikhrajha wa laha 'inda mustakhrijha minal mutaakhirin asa min ukharu siwa ma dhakartuha tapi tentang asal mizan itu sendiri dia telah uh, ada pihak lain yang telah mendahului Imam Ghazali dan uh, contohnya seperti Ibn Sina dan dinamakan dengan nama lain Wa inda beberapa umat yang mengikuti ajaran Islam, tetapi mereka tidak mengikuti ajaran Islam yang benar. Sebab mereka tidak mengikuti ajaran Islam yang benar. Sebab mereka tidak tentang ajaran Islam tentang benar. Sebab mereka tidak mengikuti ajaran Islam yang benar. Sebab mereka tidak mengikuti ajaran Islam yang benar. Sebab dia uh, umat sebelum Nabi Muhammad telah mempelajari ilmu mantik ini daripada suhuf Nabi Ibrahim dan Nabi Musa. Sebab, sebagaimana kita tahu, ilmu mantik yang masyurnya sudah dipelopor oleh Aristotle dan juga Plato. Dan ada juga mantik ataupun falsafa ilmu mantik itu dari India. Maka ada teori mengatakan bahawa ia berasal daripada suhuf Nabi Ibrahim dan Nabi Musa. Allahu alam, tapi benda itu tidak jelas ataupun itu bukan sesuatu yang pasti dan tidak satu, itu, satu dia uh, bukanlah sesuatu yang pasti. Tapi uh, itu satu, kemudian dari satu segi sejauh uh maka kalau kita maka kalau dia bukan sesuatu yang pasti kita tak perlu nak angkat-angkat benda yang tidak pasti ini. Cukuplah kita tahu bahawa ada usul mantik dalam tradisi Greek dan juga India. Itu sudah cukup tapi bentuknya macam mana itu perlu dipastikan ataupun itu perlu diperincikan. ولكن بعثني على إبدال كسوتها بأسام أخر غير ما سموها به ما عرفت من ضعف من ضعف قريحتك وطاعة نفسك للأوهام فإني رأيتك من الاغترار بالظواهر بحيث لو سقيت عسلا أحمر في قارورة حج في قارورة حجام لم تطق تناوله لنفور طبعك عن المحجمه وَضَعْ فِي عَقْلِكَ عَنْ أَنْ يُعَرِّفَكَ أَنَّ الْعَسَلَىٰ طَاهِرٌ فِي أَيِّ زُجَاجَةٍ كَانَتْ Tapi Imam Ghazali Dia tukar nama ini supaya Boleh difahami oleh sahabat yang batini ini Supaya sahabat batini ini Tidak tersalah faham Sebab Imam Ghazali lihat dia lebih Cenderung kepada literal ataupun kepada uh, zahir, maka dinamakan dengan penamaan yang lebih mudah untuk difahami. Dan kalau kita lihat tentang mizan yang lima ini, contoh dalam kitab lain Imam Ghazali tak namakan dengan apa yang beliau namakan dalam kitab kistas tapi contoh kalau dalam kitab Mihakun Nazar Imam Ghazali guna nama yang sama juga dalam kitab Kisas tapi kalau dalam kitab Asasul Qiyas Imam Ghazali bawa nama lain dan kalau kemudian kalau dalam Mi'yar nama yang formal dalam ilmu mantik begitu juga dalam kitab ee uh, Maqasid falsafah. Maqasid falsafah pun Imam Ghazali bawa nama yang formal untuk uh, untuk mengistilahkan kelima-lima mizan ini. Sebabnya okey sebab Imam Ghazali kemudian Imam Ghazali menyatakan bahawa Imam Ghazali membawa, contoh lain yang menunjukkan bahawa sahabat Batini ni seorang literalis. Bal tarat Turkiya yalbasul muraqqa'ata wad durra'ata fatahkumu bi annahu sufiyyun aw faqih. Walau labisa sufiyyul qaba'a wal qalan suwata hakama 'alayka wahmuka bi annahu turki. Fa abadan yastajirruka wahmuka ila mulahazati Rila fil asyai dunal lubab. Secara ringkas, Imam Ghazali menyatakan bahawa sahabat dia yang batini ini hanya melihat sesuatu berdasarkan apa yang zahir ataupun menghukum berdasarkan luaran bukan pada isinya. Walidhalika la tanzuru ila alqawli min zatil qawli bal min husni san'atihi au husni zannika biqailihi. فإذا كانت عبارته مستكراهتا عندك أو قائله قبيح الحال في اعتقادك ردت القول وإن كان في نفسه حسنا وحقا bila dia nampak benda yang baik benda yang nampak elok ataupun pada sangkaan dia elok dia akan suka kat benda tu tapi dia tidak fikirkan apa benda itu sendiri secara essence walau qila laka qul la ilaha illallah isa rasulullah nafara an zalika tab'uka jika dikatakan kepada engkau bahawa tidak uh, perkataan la ilaha illallah isa rasulullah maksudnya kalau ada orang kata kat dia orang adik orang ada orang orang kata dekat sahabat batini ini tidak ada tuhan selain Allah Isa itu Rasulullah sudah tentu batini ini akan menyatakan bahawa orang yang berkatakan sedemikian adalah Nasrani sedangkan benda sedangkan kenyataan itu tak salah pun sebab kesalahan Nasrani itu adalah pada menyatakan bahawa Nabi Muhammad SAW bukan Rasulullah dan Allah itu terbahagi kepada tiga. Dan bila kata Allah terbahagi kepada tiga secara tidak langsung mereka akan kena dengan dakwaan bahawa Nabi Isa itu anak Allah dan bukannya Rasulullah. وقلت, هذ... وقلت هذا الق... هذا قول النصارى فكيف أقوله ولم يكن لك من العقل ما يعرّفك أن تعرف أن هذا القول في, نفس... في نفسه حق وأن النصرانية ممقوت لا لهذه الكلمة ولا لسائر الكلمات بل لكلمتين فقط إحداهما قوله محمد ليس رسول الله والثانية قوله الله ثالث ثلاثة. تعالى الله عن قول الظالمين علوا كبيرا وسائر أقواله وراء ذلك حق. مسألة. أوكي. ما يعني سكعت عند فلما رأيتُك ورأيتُ رفاقك من أهل التعليم ضعفاء العقول لا يخدع لا يخدعهم إلا الظواهر. نزلت إلى حدك فسقيتك الدواء في كوز الماء وسقتك به إلى الشفاء وتلطفت وتلطفت بك تلطف الطبيب بمريضه ولو ذكرت لك أنه دواء وعرضته في قدح الدواء لكان يشمئز عن قبوله طبعك walau qabaltahu lakunta tatajarra'uhu wa la takadu tusighuhu fa hadha udhri fi ibdali tilkal asami ya ya wa ibda'i hadhihi ya'rifuhu man ya'rifu wa yunkiruhu man yajhaluhu Okey ini yang saya ringkas saya dah katakan tadi bahawa uh, Imam Ghazali nak menunjukkan sahabat batin ni seorang, seorang yang literal maka dia sekadar eh uh, menamakan mizan yang lima tersebut dengan penamaan yang jelas dan boleh faham jika uh, dengan sekali imbas ataupun dengan sekali dengar Baiklah kita berhenti di sini pada hari ini Wassallallahu ala wabarakatuh Muhammad wa ala alihi ajmain alamin